Engaging the enemies! Enemy down! Engaging the enemies! Engaging the enemies! Enemy down! Revive my flashpoint. Holographic decoys released. Enemy eliminated! Engaging the enemies! Enemy down! Enemy vehicle's nearly done for. Down to the last 5 teams. Holographic decoys Acorda na tua cagava pro fia cu aí do sábado. Den Putra, Den Putra. Okey, kita ikut zombie. Kapal tu tinggalkan aku ya, aku nak bawa. Kapal tak ada minyak. Kapal apa rosak. Minyak minyak gamak apa ada? Rosak. Bagi aku lesen aku ni. Engage the enemies. Enemy down. Dia lagi saya kau. Ah, saya kau ni. Bagi saya kau ni. Sini dah diubah. Engaging the enemies. Enemy down. Satu lagi. Engaging the enemies. Engaging the enemies. Yo, enemy eliminated. Aku tekan yang lain pula. Kalau mau. Down. Saya ambil barang saya balik. Okay. Revive flight will arrive in 1 minute. Engaging
Grid. Let's park on Grid. Engaging the enemies! On a gun. Mati dah, korang dah bunuh. Naik kau ada bunuh. Last 5 team. Chip terminal is almost ready. Ah, lagi, tinggal dua orang. We have a winner. Dekat dengan kereta. Oh, dah winner dah. Winner, bye. Lagging kami. Engaging the enemies. Enemy down. Oh, ini juga ada seorang sniper. Ah, tu dorang tu ya. Geng-geng dorang tu ya. Baju kuning tu. Engaging the enemies. Dua orang. Oh, ada ayah belakang ya, belakang ya. Oh, nampaklah. Ada kena lah. Ada seorang, Dek. Dek. Oh, aku buka. Oh, air drop is coming. Oh, boy. Engage the enemies. Engage the enemies. Holographic. I'm down. Battle. We made a standard dog tag. Wait for the revived flight. Stay, stay, stay. Honey. Supply box here. Heal, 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 heal. Kawan dekat luar. Supply box here. Chip terminal is almost ready. Sayang, pakai tu. Getting close to victory. The safe zone is collapsing. Come on, fun guy. Dia sakit tu, dia tengah sakit. Mati, jangan. Mana lagi baling ya bomu? Spam bom je. Spam bom, spam bom. Lagi, kan? Simple. AKM ni lah. Apa? AKM ni lah. AKM. Tak mendengar. AKM. Eh. Oh, AK. Okay, so we have to make a book on my AKM ni. Ada orang. Engaging the enemies. Huh?
I'm down. Orang orang juga ni. Bot tu. Cover. Oh, orang. Orang pak aku orang. Orang. Suara ayah lain. Lain jam lah. Ada orang lagi. Mana? Enemy down. Beres. Yeah, drop is coming. Mana cuba? Allah, semua terjun lupa ya. Orang. Engaging the enemies. Enemy down. Changing map. The safe zone is collapsing. Enemy down. Kat dalam. Mana? Dalam ni. Aku kena pergi tolong ayah seorang. Okay. The airdrop is coming. Ada. Kita kena air. Dia ada turun. Banti! Halo. Dua orang lagi. Apa ni?